Pening jadi mak-mak ni. Nak layan anak lagi, nak kemas lagi. Lepas tu tiap hari nak fikir nak masak apa. Mujur ada Hilmis. Mudah nak masak. Jom kita masak tahu bergedil. Mula kita potong 2 tahu kering. Kemudian kita korek inti dekat dalam dan buat ruang macam ni. Lepas tu kita letak inti tahu tadi bersama kentang dan ayam yang dah direbus. Tambah bawang goreng, tambah daun sup dan paling penting kita punya secret recipe, Hilmis Peppery Black BBQ Powder Seasoning. Tak perlu garam atau perisa lain dah. Kita tambah 1 telur, kemudian kita gaul-gaul sampai sebati. Sumbat inti tadi sampai penuh, padat-padat, dan kita boleh penuhkan sampai menggunung. Lagi sedap, lagi banyak inti, lagi sedap. Sembur minyak sikit, lepas tu kita boleh letak dalam air fryer dah. Letak dalam 5 minit saja, 160 darjah Celsius, dan kita boleh tunggu dia sampai masak. Dah siap. Tak perlu sambal kicap, tak perlu sos. Makan macam tu pun dah nikmat sangat. Terima kasih Hilmis. Tak risau nak masak apa dah.